Hingga pendek. Hingga pendek. Kiri siap mundur. Ini mundur pas sekali. Stop sih. Di kanan tiga.
era 0.8. Stop mesin, era 0.9. Mesin siap mundur, era 1.1. Kanan mundur pelan sekali. Sekali. Era 1.1. Tengah kali. Era 1.1. Sekarang masuk mundur pelan sekali. Kiri siap maju. Kiri siap maju. Era 1.2. Tujuh belakang bebas mundur. Kiri separuh. Era 1.4. Era 1.5. Mungkin gak maju. Kanan mundur pelan. Era 1.7. Kiri jika. 1.9 era. Kanan mundur pelan. Kiri jika. Kanan mundur setengah. 2.3 era. 2.4 era. Kanan mundur setengah. 2.5. 2.6 era. 2.8. 2.9 era. 3.1. 3.2. 3.3 era. 3 pendek. Poin 5.
4.3. 4.2. 4.1. 3.9. 3.8. 3.7. 3.6. 3.5. 3.4. 3.3. Kanan pukul setengah. 2. 3.1. 2.9. 2.8. 2.7. Mundur pelan sekali. Sikapol pelan sekali. 1.8. Kanan stop. 1.7. Kanan stop, siap mundur. 1.5. 1.4. 1.2. 1.1. 0.9. 0.8. Iri maju pelan. Kanan tidak kosong. Kiri maju pelan. Kanan stop, siap mundur. Kanan siap maju. Kanan maju. 3.5. 3.5. Kanan maju pelan sekali. Kanan maju pelan sekali. 0.10. Kanan separuh. Kanan masuk maju pelan sekali. Kanan separuh.
Kanan tengahnya di kanan maju pelan. Kanan maju pelan. Di tengah-tengah. Terus begitu 0-2-2. Terus. Ya. Terus. Dua mesin maju pelan. Dua mesin maju setengah. Maju penuh. Maju penuh. Dua mesin maju penuh. Wait.